Top 10 girls born in 2012. Standard rating. May 2023. 1. Lee. Iris. USA. 1938. 2. Paragua. Megan Althea. USA. 1924. 3. Rida. Ruqayyah. England. 1842. 4. Matskevich. Varvara. Poland. 1778. 5. Warsia. Khusbu. Bangladesh. 1766. 6. Dai. Ngoc Thien Phan. Vietnam. 1706. 7. Quickpen. Deborah Ebimobo-ere. Nigeria. 1678. 8. Donda. Jazmin. Argentina. 1658. 9. Venska. Nika. Fid. 1626. 10. Wu. Shuang. China. 1609. Top 10 girls born in 2012. Standard rating. May 2023. Don't forget to like and subscribe. Thanks.